Sementara itu, kes ke-22 positif COVID-19 yang merupakan wanita warga negara Amerika Syarikat berumur 83 tahun menunjukkan perkembangan status kesihatan yang sangat baik. Bagaimanapun, Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan berkata, wanita itu masih lagi dipantau di hospital kerana mengalami batuk. Jelas Dr. Nur Hisham, kes ke-22 itu disahkan positif COVID-19 pada 15 Februari lepas dan diberi rawatan antiviral. Setelah lebih 72 jam diberikan rawatan, wanita tersebut menunjukkan perubahan kesihatan yang baik. Oleh itu, ujian ulangan pengesahan COVID-19 dijalankan sebanyak 2 kali dengan jarak masa 24 jam bagi setiap satu ujian, yang mana kedua-duanya menunjukkan keputusan negatif. Dapatan terkini kajian berkaitan COVID-19 menunjukkan hampir 80% pesakit COVID-19 merupakan pesakit yang mengalami gejala ringan dan tiada rawatan spesifik atau antiviral diperlukan. Ujian pengesahan COVID-19 ulangan akan dijalankan ke atas kesemua kes yang disahkan positif setelah pesakit menunjukkan perkembangan yang baik bagi gejala klinikal yang dialaminya.